Negara ASEAN disarankan untuk memperluas kerjasama dalam pembangunan bandar mampan melalui tiga bidang: pembangunan semula bandar, peralihan tenaga baharu dan pelaksanaan teknologi bandar pintar. Sewaktu menyampaikan ucap tamat China ASEAN Ministerial Roundtable on Construction di Nanning, China pada Sabtu, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Koming berkata ia merupakan antara tumpuan Malaysia melalui Polisi Ekonomi Madani yang diperkenalkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau berkata melalui tiga bidang tersebut, negara ASEAN boleh berkongsi pengalaman, kepakaran dan teknologi bagi mewujudkan bandar yang inklusif, selamat, berdaya tahan dan mampan. Koming berkata Malaysia dalam tempoh sedikit telah berubah menjadi negara urban dengan lebih 77.5% atau 22.75 juta rakyat tinggal di kawasan bandar dan bandaraya sehingga mendorong kerajaan untuk memupuk strategi pembangunan yang bertunjangkan kemampanan dan inklusif. Di bawah teraju Perdana Menteri, Koming berkata ekonomi madani telah menggariskan strategi ekonomi baharu antara lain mengandungi pembangunan ekonomi, promosi pelaburan dan mengukuh industri tempatan untuk menjadi lebih inovatif, berdaya saing serta mampu berkembang ke pasaran global. Di pihak KPKT pula, beliau berkata mereka telah memainkan peranan penting dalam membentuk polisi perumahan termasuk pembangunan dan pelaksanaan Dasar Perumahan Negara 2018 hingga 2025 dan Dasar Perumahan Mampu Milik Negara 2019. Ketika mengakhiri ucapannya, Koming sempat menggamit delegasi menteri-menteri ASEAN dengan serangkap pantun. ASEAN families, before I end, I would like to end in a Malaysia way by saying in a Malay poem, buah cempedak enak rasanya, buat santapan di waktu senja. Sekian sahaja ucapan saya, diharap dapat manfaat semua. I end this by saying that hopefully this short sharing will bring benefit to all of us as living in one big family, as I believe we are stronger together. On that note, may we all have a fruitful deliberations in advancing the ASEAN Ministerial Roundtable on Construction. Thank you very much.